Salam sejahtera Malaysia, berita hari ini. Bantuan bulanan berjumlah RM250, maksimum RM500 sebulan. JKM ditubuhkan adalah untuk berlandaskan, menjaga kebajikan masyarakat berlandaskan 5 aspek utama, yaitu perlindungan, pemulihan, pencegahan, pembangunan, dan pengintegrasian. Melalui JKM, berbagai jenis bantuan yang sudah disalurkan kepada masyarakat yang layak termasuklah bermula dari kanak-kanak, orang kurang upaya, dan orang tua. Terdapat sebuah jenis bantuan JKM yang bernilai RM250 sebulan dan maksimum RM500 sebulan. Jenis bantuan ini adalah dikenali sebagai bantuan anak pelihara ataupun BAP. Bantuan ini diberikan untuk membantu kanak-kanak yang kurang bernasib baik, yatim ataupun yatim piatu, tidak mempunyai saudara mara supaya terus tinggal dalam masyarakat bersama-sama keluarga pelihara. Selain itu, bantuan ini untuk meringankan tanggungan keluarga pelihara yang sanggup menjaga anak-anak pelihara seperti anak sendiri. Jumlah bantuan berikut ialah jumlah bantuan yang bakal diberikan kepada penerima bantuan anak pelihara BAP, yaitu yang pertama, berjumlah RM250 sebulan untuk seorang kanak-kanak, dan yang kedua, maksimum RM500 sebulan untuk keluarga yang menjaga 2 orang atau lebih kanak-kanak yang layak dalam kategori BAP ini. Untuk kriteria kelayakan, kanak-kanak berumur 18 tahun dan ke bawah, kanak-kanak yang tidak mempunyai ibu bapa kandung, kanak-kanak yang bukan diambil sebagai anak angkat menerusi Akta Pengangkatan 1952 ataupun Akta Pendaftaran Pengangkatan 1952. Kanak-kanak tinggal bersama dengan keluarga melalui program anak peliharaan yang dikendalikan oleh JKM atau kanak-kanak yang dipelihara di bawah perintah mahkamah bagi kanak-kanak mengikut Akta Kanak-kanak 2001. Cara dan dokumen permohonan, berikut ialah cara permohonan. Pengendalian permohonan bantuan keuangan dibuat di peringkat Pejabat Kebajikan Masyarakat Daerah Jajahan Bahagian di seluruh negara. Setiap permohonan yang didaftarkan akan dijalankan siasatan untuk penilaian bagi mengesahkan kelayakan bantuan kepada pemohon. Dokumen permohonan JKM 20, borang kaji semula JKM 18, borang permohonan. Untuk info lanjut ataupun berita penuh mengenai berita ini, Anda boleh klik link yang saya kongsikan di description di bawah video ini. Terima kasih Malaysia kerana menonton.